langkah yang kedua ialah kita perlu mengukur jarak A pergi ke C sebanyak 85 mm. Jadi ambil set square kamu, ukur jarak sebanyak 85 mm. Okey, begitu. Okey, ukurkan jarak sebanyak 85 mm begitu. Dan kemudian berpusat pada titik A. Letakkan betul-betul. Buatkan satu lengkuk yang tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek.